Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Muhammad Hil Iftikar bin Muhammad Izzah dari kelas 22A memegang kad pengenalan 040727080133 akan membentangkan kesan-kesan inovasi pendidikan terhadap mobiliti sosial pelajar bagi tugasan 3 EDUP 3143 Sosiologi dalam Pendidikan. Baiklah, seterusnya kita akan terus berfokus kepada frasa pertama iaitu inovasi pendidikan. Apa itu inovasi pendidikan? Inovasi pendidikan merupakan pembangunan dan pelaksanaan idea, amalan atau pendekatan baru untuk menambah baik proses pengajaran dan pembelajaran. Inovasi pendidikan itu juga bergerak seiring dengan perkembangan zaman. Semakin banyak teknologi yang wujud, semakin banyaklah inovasi-inovasi pendidikan yang akan tercipta antaranya adalah konsep bilik darjah terbalik ataupun flip classroom, juga pembelajaran berasaskan projek, pembelajaran teradun ataupun blended learning serta pendidikan inklusif. Seterusnya, kita akan lihat pula frasa yang kedua, frasa penting yang kedua iaitu mobiliti sosial. Apa itu mobiliti sosial? Secara umumnya, mobiliti sosial ialah gerakan perpindahan individu dari satu kelas ke satu kelas sosial yang lain. Mobiliti sosial ini boleh berlaku dalam dua keadaan. Sama ada berlaku antara generasi ataupun intergenerasi ataupun berlaku secara intra generasi iaitu berlaku dalam satu generasi sahaja ataupun dalam kehidupan individu itu sahaja. Dalam pada itu kita juga melihat kepada dua bentuk mobiliti sosial iaitu mobiliti penegak dan mobiliti pendata. Kita boleh lihat rajah di sebelah saya dah letakkan mobiliti menegak yang berwarna merah jambu. Kita lihat kelas sosial daripada bawah berubah ke atas. Itu adalah mobiliti sosial menegak. Tapi kita lihat pula mobiliti sosial mendatar. Mobiliti mendatar dia tidak bergerak ke atas dan ke bawah. Dia tetap pada aras yang sama. Dan perubahan ini dikenali sebagai perubahan yang setara atau mobiliti setara dia tidak ke atas dan ke bawah. Sebagai contoh, seorang guru, seorang guru menjadi ketua panitia. Gajinya masih sama, ekonominya masih sama, status sosialnya masih sama cuma peranan yang berbeza itu menunjukkan mobiliti sosial mendatar. Berubah dari segi peranan tetapi dari status sosialnya sama. Tapi kalau cikgu itu berubah daripada seorang guru kepada seorang pengetua atau guru besar yang yang juga mendapat kenaikan gaji yang berbeza, itu menunjukkan mobiliti menegak, dari daripada bawah ke atas. Seterusnya kita akan melihat kaedah saya telah pilih inovasi, satu kaedah inovasi pembelajaran iaitu inovasi bilik darjah terbalik flip classroom. Jadi kita nak lihat bagaimana kaedah bilik darjah terbalik ini boleh mempengaruhi mobiliti sosial pelajar. Logik atau tidak kita akan lihat. Apa itu bilik darjah terbalik? Bilik darjah terbalik ialah proses penyampaian kandungan berlaku di luar kelas. Apa yang kita nak sampaikan, yang kita nak ajar itu berlaku di luar kelas, kita bagi video, kita bagi grafik, kita bagi infografik itu yang berlaku di luar kelas tetapi di dalam kelas akan lebih berfokus kepada pengukuhan, perbincangan dan pentaksiran maksudnya masuk je kelas terus buat aktiviti kerana video kandungan semua dah pelajar di rumah itu adalah konsep yang dia kembali jadi sejauh manakah konsep ini mampu mempengaruhi mobiliti sosial pelajar jadi untuk mendapatkan hasil perbincangan yang lebih realistik video ini akan menganalisis tesis kajian Azli Naik Rahman iaitu kesan kaedah flip classroom atau bilik, bilik darjah terbalik menerusi pembelajaran berasaskan projek ke atas pencapaian dan gaya pembelajaran pelajar. Jadi kita teruskan kepada analisis data. Dalam analisis data numerical berdasarkan kajian tesis tadi peserta kajian seramai 61 orang dibahagikan kepada dua Kumpulan yang berbeza iaitu kumpulan rawatan dan kumpulan kawalan. Kumpulan rawatan akan menggunakan kaedah berita catu balik dan kumpulan kawalan tidak. Mereka hanya menggunakan kaedah konvensional sahaja. Akan berlaku satu ujian post dan ujian pra. Ujian pra sebelum mereka menggunakan kaedah tersebut dan ujian post adalah selepas. Jadi kita dapat lihat sebelum. Kumpulan rawatan hanya mendapat 43.65 mata untuk min markah mereka Tetapi selepas menggunakan kaedah bilik darjah terbalik Mereka mendapat markah 74.06 Purata markah, min markah Maknanya min semakin meningkat menunjukkan pencapaian akademik Kumpulan rawatan iaitu yang menggunakan konsep bilik darjah terbalik tadi Juga meningkat Jadi disinilah kita ingin melihat bagaimana bilik darjah terbalik ini? boleh mempengaruhi mobiliti sosial pelajar. Penggunaan inovasi pendidikan seperti bilik darjah terbalik boleh meningkatkan pencapaian akademik murid. Seperti yang dinyatakan oleh Pantaleo S, pendidikan yang baik mampu mengubah kelas sosial individu. Maka kita boleh kaitkan secara tidak langsung so, murid boleh mengubah kelas sosialnya menjadi lebih baik sekiranya inovasi pendidikan terus dilestarikan di sekolah. Sebab apa? Inovasi pendidikan yang baik akan meningkatkan pencapaian ekonomi murid, menjadikan murid berpendidikan tinggi dan secara langsung berpeluang untuk mengubah status sosial ini. Jadi di sinilah mobiliti sosial berlaku. Mobiliti sosial menegak ke atas Ha, inter generasi pun boleh, intra generasi pun boleh. Tiba pula kita di bahagian yang terakhir iaitu kesimpulan dan tujukan. Jadi secara kesimpulannya, inovasi dalam pendidikan memang sangat berkait dengan perubahan mobiliti sosial pelajar. Kerana apa? Kerana pencapaian ekonomi yang baik itulah yang akan membantu pelajar untuk ubah status sosialnya sama ada status sosialnya dalam kehidupan sendiri intra generasi ataupun mengubah status sosial daripada keluarganya mungkin ayah atau ibunya yang miskin ataupun yang yang kurang berkemampuan pada kelas sosial rendah diubah pada dirinya untuk menjadi generasi yang lebih baik dengan kelas sosial lebih baik seperti guru, doktor dan sebagainya. Jadi di situlah titik pertembungan antara inovasi pendidikan dan mobiliti sosial pelajar yang boleh kita nilai dan boleh kita analisis bersama-sama berdasarkan kajian tesis uh, Dr Azlina Sepakat tadi. Jadi setakat itu sahaja daripada saya. Sekian terima kasih.